Okey, yang itu kita dapati setakat ini belum ada laporan polis daripada pihak DBKL, right? Dan saya pun telah menghubungi pegawai yang berkenaan di DBKL semalam dan kami masih menunggulah laporan polis daripada pihak mereka lah. Dan memang kita lihat ada kesalahan yang wujud di pihak yang ada di dalam video tu. Tetapi di pihak polis kita kena menyiasat secara keseluruhan. Kita tidak boleh dengar satu pihak saja. Mungkin ada cerita lain ataupun itulah kita kena siasat secara menyeluruh. Satu lagi pihak tu maknanya pihak penguatkuasa lah yang belum membuat laporan polis lagi lah. So kita nak siasat kedua-dua pihak. Jadi kita minta laporan polis dibuat supaya...